Kungzu. Pekerjaan. Lao shi. Guru. Cheng shi yuan. Pengatur cara. Fei xing yuan. Juru terbang. Yu hang yuan. Angkasawan. Yi sheng. Doktor. Hu shi. Juru rawat. Ke xue jia. Ahli sains. Jian zhu shi. Arkitek. Gong cheng shi. Jurutra. Ji shu yuan. Juru teknik. Fa guan. Hakim. Lü shi. Peguam. Xiao fang yuan. Ahli bomba. Jing cha. Polis. Jun ren. Askar. Yau chai. Postman. Chu shi. Tukang masak. Mian bao shi. Pembuat roti. Tu fu. Penjual daging. Yu fu. Nelayan. Nong fu. Petani. Mujiang. Tukang kayu. Ge shou. Penyanyi. Yanyuan. Pelakon. Wudao jia. Penari. Zuojia. Penulis. Huajia. Pelukis. Yinyuejia. Pemuzik. Meifashi. Pendandan rambut. Moshushi. Ahli silap mata. Yundongyuan. Olahragawan. Caipan. Pengadil. Please like and subscribe.